Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk SPRM terima ribuan dokumen dalam siasatan 1MDB terhadap Najib, saksi. Seorang pegawai penyiasat SPRM memberi keterangan bahawa agensi anti rasuah itu menerima beribu-ribu dokumen ketika menyoal siasat bekas Perdana Menteri Najib Razak berhubung dakwaan salahguna kuasa membabitkan 1MDB. Keterangan Nur Aida Arifin di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini adalah sebagai jawapan kepada pertikaian oleh pasukan peguam Najib bahawa dia menerima arahan untuk tidak bertanya kepada tertuduh mengenai email pada 2013 yang dihantar oleh ahli perniagaan Low Tech Joe, Joe Low. Semasa perbicaraan terhadap Najib berkaitan kes rasuah 1MDB, peguam bekas Perdana Menteri itu Wan Azwan Aiman Wan Fakharuddin menyoal saksi pendakwaan ke-49 itu berhubung dakwaan bahawa SPRM tidak pernah meminta tertuduh menjelaskan mengenai email berkenaan. Peguam itu mendakwa disebabkan SPRM tidak bertanya kepada Najib semasa siasatan mengenai email tersebut, tertuduh tidak dapat memberikan jawapan daripada pihaknya. Wan Azwan, adakah ia satu arahan atau anda hanya tidak peduli untuk bertanya Najib mengenai email itu? Nur Aida, saya tidak bersetuju dengan kedua-dua pertikaian. Wan Azwan, adakah SPRM diarah supaya tidak merujuk dokumen email kepada Najib atau salah pegawai perakam SPRM? Nur Aida, saya tidak bersetuju dengan kedua-duanya pertikaian itu kerana SPRM menerima beribu-ribu dokumen semasa siasatan ke atas 1MDB. Walaupun dia mengakui SPRM mungkin tidak bertanya kepada Najib mengenai email berkenaan, agensi itu bergantung kepada kenyataan yang direkodkan daripada saksi lain yang mendakwa bekas Perdana Menteri itu tahu mengenai email berkenaan. Dia menambah semasa soal siasat pada 2018, Najib diberi peluang yang luas untuk memberi penjelasan mengenai apa yang berlaku dalam 1MDB. Sebelum ini mahkamah diberitahu Low menghantar email itu kepada pasukan pengurusan 1MDB pada Disember 2013 untuk memberikan pandangan kepada Najib sebelum Perdana Menteri itu ketika itu mengadakan pertemuan dengan rakan pengurusan KPMG Malaysia, Johan Idris. Johan yang merupakan saksi pendakwaan ke-14 dalam keterangannya berkata, Najib semasa mesyuarat di rumahnya pada Disember 2013 telah menakut-nakutkan firma audit untuk menandatangani laporan audit bagi 1MDB. Khidmat firma audit KPMG kemudiannya ditamatkan dan firma audit Deloitte dibawa masuk untuk menjalankan audit terhadap dana kekayaan negara Malaysia yang bermasalah itu.